Assalamualaikum. So hari ni kita nak cakap pasal satu produk yang dah lama dah popular tapi saya baru macam tergerak hati nak beli yang gitu. Which is sejenis toner yang korang boleh dapatkan dekat drugstore. Saya jarang beli toner dekat drugstore because sebab-sebab tertentu tiba kan. Okay, tapi untuk hari ni kita nak cakap pasal satu toner daripada drugstore daripada Watson Guardian lah. Basically korang boleh dapatkan dengan harga yang sangat-sangat murah, tak sampai RM10 pun. Itu yang bestnya tu. Apa kita nak cakap ni, iaitu produk daripada jenama Indonesia iaitu Wardah. So tak tahu lebih lanjut, teruskan menonton. So ini adalah produk dia. Okay, Wardah Lightening Face Toner. So kita nak cakap apa bahan-bahan sampai dia boleh claim dia ada lightening effect ya. So lightening atau brightening ni benda yang sama lah, bantu untuk mencerahkan kulit, masalah-masalah pigmentasi sebagainya ya. So harganya sangat-sangat murah, RM7 je. Ya Allah, RM7, mana kau nak dapat toner RM7 ni. Okay, so dari segi bahan-bahan dia, dalam ni dia ada glycolic acid. Ya, yeah, so glycolic acid dan sejenis alpha hydroxy acid yang bantu untuk exfoliate kulit, menanggalkan lah sel-sel kulit mati yang menyebabkan kulit korang jadi kusam. Ya, dalam ni juga dia ada penggunaan niacinamide yang bantu untuk brighten up your face, bantu untuk regulate our sebum production dan juga bantu untuk masalah skin barrier. Okay, so glycolic acid dengan niacinamide itu ialah bahan-bahan yang utama yang digunakan dalam this toner. Okay, dalam ni juga dia ada fragrance. Bau dia tak kuat sangat for me, tak ada masalah dari segi tu. Dia juga ada beberapa extract algae tapi tak banyak sangat dalam ni ya. Juga, so kalau korang tengok macam mana penggunaan glycolic acid dan niacinamide tapi harga RM7. Even I pernah pakai glycolic acid daripada ordinary, yang tu pun dalam RM50-60. Okay, mostly mahal, tapi macam mana boleh dapatkan dengan harga RM7? Tak sampai RM10, tak sampai RM20. RM7? Seriously, this is my own opinion ya. So jangan kecam, ni opinion. Okay, so pendapat I, even though digunakan glycolic acid, macam korang tahu ya, glycolic acid ni selalunya kita pakai 2-3 kali seminggu. Okay, tapi for me, I think this product boleh pakai setiap hari. Kenapa I cakap macam tu ya? I don't think dia punya concentration of glycolic acid ni banyak. Okay, kalau korang tengok dekat senarai bahan-bahan dia tu ya. Okay, kalau korang nampak ya, bahan pertamanya aqua, bahan kedua ialah tretinolamine. So tretinolamine ni selalunya digunakan dalam konsentrasi 1-2%. Jarang digunakan terlampau banyak ya. Which means that glycolic acid, bahan yang ketiga dia tu, mempunyai konsentrasi yang lebih kurang 1% ataupun kurang. Okay, so for me, korang boleh pakai setiap hari. Okay, for me, I pakai setiap hari, kulit I tak ada masalah langsung kan. Tak ada rasa sensitif ke apa, tak ada rasa sebegitu. Sebab I rasa concentration yang gunakan ni tak banyak. Okay, I dah pakai dalam seminggu dua, I dapati dia tak menyebabkan irritation pun dekat kulit I, even I pakai setiap hari ya. Okay, sebab I rasa concentrationnya sangat-sangat rendah. Okay, sebabnya I rasa concentration glycolic acid dia, dia tak disclose, tapi I rasa 1% dan ke bawah. Sebabnya tretinolamine ni kita tak guna banyak dalam skincare. Okay, so kalau tak niacinamide ni pula, niacinamide dia tak tinggi juga ya. Sebab kalau korang tengok ya, bahan sebelum niacinamide, okay, bahan sebelum niacinamide tu ialah phenocetonol, sejenis preservatif ya. So phenocetonol kita guna 1% yang selalunya. So niacinamide ni mesti bawah 1%, which is, it is not that similar to other serum dan juga toner yang ada 5% ke 10% ke. 1% ni nak kata efek tak efektif tu tidak, cumanya dia bolehlah membantu sedikit sebanyak brightening effect dan juga regulate sebum, tapi don't expect too much. Okay, because this is, dia ada glycolic acid, dia bantu untuk exfoliation kan. So korang boleh je belikan dia sebagai your exfoliating toner yang korang pakai setiap hari. Glycolic acid ni dia tak terlampau banyak digunakan dalam toner ni, tapi tak bermakna dia tidak efektif ya. Jangan salah anggap kat situ. Okay, so all in all, what I can say,
It is a good product actually. Korang boleh pakai setiap hari, in my opinion, because there is no direct, orang kata, direction lah yang diberikan ya. Tapi all in all, I rasa tak ada masalah. Okay, and I baru pakai tak banyak, so I can't even see the effects to my skin. And also, I pakai produk yang I pakai serum, I pakai ada toner yang lain juga pada masa yang sama. So I can't really tell like the effects solely from this toner ya. I tak boleh cakap memang toner ni lah yang menyebabkan kulit I lebih fair, lebih brighten ya. So I can't say about that much, but what I can say, kalau korang budget friendly lah, korang nak cari produk yang budget friendly, produk yang pelbagai guna, boleh pakai ni, boleh pakai produk ni, tak ada masalah. Harga pun sangat-sangat murah, berpatutan, korang boleh pakai setiap hari ya. Sebabnya kandungan glycolic acid for me tak berapa banyak. Dengan harga RM7 tu, I don't think dia letak glycolic acid dengan konsentrasi yang terlampau banyak ya. So all in all, itu sahaja untuk video hari ni. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka. Nantikan video akan datang juga, video telah datang. Assalamualaikum.